Okay, assalamualaikum dan selamat pagi. Jadi hari ini kita ada Y15 V2. Dia mari upgrade daripada full spec 57 kepada full spec 92, siap overhaul. Jadi item hak kita akan tukar iaitu throttle body CMS size 34, cam Uma R1, brass spring ESR, injector pun kena tukar size 180. Lepas tu kita akan tukar forged rod, gear 5 racing, oil pump NLK, bearing 1 set pun kita akan tukar. Siap masa kita review berapa power to beat. Jadi harga daripada spek 57 nak ke NE2 full overhaul, kita bagi RM2,950 sahaja. Jadi itu kita pakai hak sebelum ni je. Lepas reno kita dapat lebih kurang dalam 28.37 kuasa kuda. ECU pakai ECU shock. Dia punya gerah set demo boleh tengok sini. Peak power dekat-dekat 12,000 dah. Jadi jom kita dengar dia punya bunyi satu kali. Untuk ECU shop dia ada dua mode je deh. Ha, mode 1 timing standard. Mode kedua kita ada timing kuda, anti-lag dengan backfire. Jadi itu sahaja untuk spek kali ni. Macam biasa nak spek tu jual biar jelah. Terima kasih.